بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنتي الى يوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini 28 hari bulan 8 24 Bersama dengan 23 Safar 1446 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah Kitab kita ni nama dia Simarul Jannah Timarul Jannah ni terjemahan dan juga ringkasan dari sebuah buku Arab yang bernama uh, Kitab Arab ni. Dia terjemah dan dia ringkaskan. dua-dua sekali dia buat, terjemah dan ringkas. Senang gitu. Jadi alhamdulillah uh, Risalah Al Muawanah. Sambungnya kita pada siri ini Muka surat 110 Muka surat 110 Muka surat 110 Faslun wa'alaika bis sabri Fasal dan atak engkau dengan sabar nah, Maknanya tajuk dia, tulis tajuk tepi kita Pasal kelebihan sabar Nah, kita akan belajar hari ini berapa jenis sabar. Sabar fadailus sabri wa anwa'us sabri. Nah, dia ada kelebihan dia dan dia ada ada apa? Ada jenis dia. Ha, nah, kita belajar insya-Allah. Maka bahawasanya asal bagi segala pekerjaan. Jadi sabar ni dia panggil milakul amri. Mana asal urusan kita ni kena sabar. Jangan tak sabar. Siapa tak sabar orang tu rugi. Dan tak dapat tiada. Ah ha, kita dah belajar dah banyak siri dah. Tak dapat tiada dalam bahasa kita sekarang ni apa dia? Misti. Tak dapat tiada maksudnya misti dan misti daripadanya bagi engkau. Mana misti kena sabar la buddalaka minhu. Selama berkekalan engkau pada ini negeri Negeri mana? Negeri dunia ni Selagi kita duduk atas dunia Kita kena sabar Dan iaitu Sabar itu daripada perangai yang mulia Minal akhlaq al karimah ha, Tulis itu Sabar Minal akhlaq al karimah Daripada akhlaq yang mulia Wal fadail al azimah dan kelebihan yang besar Siapa dia sabar Itu manusia yang hebat Nak jadi orang hebat ke tidak kita? Nak Akna sabar Firman Allah Ta'ala Qala Allah Ta'ala A'udhu billahi minas syaitanur rajim Ya ayyuhal ladhina amanu Sta'inu bis sabri was salah Inna اللَّهَ ma'as sabirin. Artinya wahai mereka yang beriman Minta, minta tolong olehmu dengan sabar Mana kita nak buat apa-apa kerja Kita kena minta bantuan sabar Dan sembahyang nah, Salat itu salah satu daripada lorong untuk mendapat kejayaan Siapa tak salat Itu manusia celaka nama dia dan bahawasanya Allah Ta'ala Serta orang yang sabar Tutup kurungan Tamak terjemahan Dia punya Ayat tulis Surah Al-Baqarah Surah Al-Baqarah Ayat 153 Al-Baqarah 153 Ada lagi hadiah, ayat lain lagi Tuan Syekh ni dia ringkas, dia ambil ada tiga ayat ni ambil satu ayat. Kita ambil satu lagi ayat sebab ayat ni menarik untuk diulaskan. Tulis surah Az-Zumar ayat 10. Inna sabirun ajrahum bighairi hisab Sesungguhnya Allah Taala akan sempurnakan pahala kepada orang yang sabar tanpa limit ha, jadi pahala untuk orang sabar unlimited Tuhan nak pergi banyak mana ikut dia lagi tinggi darjah awak sabar lagi tinggi pahala kita dapat ha, sebab itulah bila kita sakit ke uzur ke apa kena musibah kita kena sabar tahap tinggi lagi tinggi darjah lagi tinggi sabar lagi banyak pahala sebab itulah Tuhan kata bighairi hisab tanpa limit Ikut aku nak uji berapa aku tengok mu tu sabar setara mana. jadi pentingnya kita ada sifat sabar, kerana sabar, Allah nak bagi pahala yang begitu besar. Kata alhamdulillah. kita ambil hadis pula. Dan dan diriwayatkan Tulis itu dan diriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan As-sabru amiru junudil mu'minin As-sabru amiru junudil mu'minin Apa dia maksud dia Bermula sabar itu kepala tentera bagi orang mukmin tutup kurungan Tulis Hadis ini Rawahul, rawahu Rawahu Al-Hakim At-Tirmizi Bukan Imam At-Tirmizi Nama dia Al-Hakim At-Tirmizi dalam An-Nawadir Dan Al-Bayhaqi dalam Su'abul Iman Kata di Suyuti Ayah Suyuti kata hadis ini daif Tulis hadis ini daif Betul lah sabar tu besar pahala Tapi lafak lagu tu tu daif Kita kena jujur lah dalam sudut ilmiahnya Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi hari ini panjang lagi. Wa alam anna an-nashra ma'as sabri wa anna al-faraja ma'al karbi wa anna al-yusra ma'al usri. Artinya ketahuilah bahawa pertolongan itu serta sabar. Mana Allah Taala akan tolong kita syarat kalau kita sabar, syarat kalau kita sabar. Ini sabda Nabi, Nabi kita berwasiat kepada Ibnu Abbas. Nabi kita berwasiat kepada siapa? Kepada sepupu dia Ibnu Abbas. Anjalah dia punya dia punya apa ni? Wasiat tu, pesanan Nabi tadi panjang. Kepada siapa? Kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kita ambil tajuk ni sudahlah, kan? Kalau tidak jadi syarah hadis panjang. Nabi kata Ibn Abbas ketahui olehmu bahawasanya pertolongan itu serta sabar Muna Allah Ta'ala tolong awak Kena sabar Dan bahawasanya kelepasan itu serta kesusahan Kita susah Ada mari kelepasan Dalam Quran Tuhan kata apa Inna ma'al usri Yusra Sekali lagi In. Dua kali Allah ulang Susah akan mari senang tadi tak boleh senang dulu kena susah dulu sekarang ni kita sus dalam keadaan susah ke senang lo ni ha eh? susah pecah pala dengan apa jermiah oh kena mutahmimah pula payah lagi berasa ustaz Rahim ngajar belakang tu kosong ha payah nak faham tapi bila dah faham nanti yusr suka baca ni oh ini erok macam ni tahu belakang Ayat ni kena sabar. Marhalah kita ni marhalah sabar. Marhalah menuntut ilmu. Bukan marhalah apa ni duduk balas dengan orang tidak. ah, ha, ini kata dan bahawasnya kemudahan itu serta kepayahan jadi bila mari payah Allah akan beri mudah tulis hadis ini rawahul hakim rawahu al hakim -ha dengan al ha ha, -ha alif mi hak -ha al hakim waktu tadi al -ha ha hakim hakaymi hakim at-tirmizi lain orang lain-lain tu kena, kena kenalah kalau dia dalam ulama sahadih ni yang kitab 6 tu dia panggil al imam at-tirmizi abu isa at-tirmizi siapa dia abu isa at-tirmizi sahibus sunan tua kitab sunan at-tirmizi satu lagi nama dia Al-Hakim At-Tirmizi. Ha ni orang lain ni. Nak kitab dia Nawadirul Usul. Nama kitab dia dia kumpul hadis-hadis yang pelik-pelik. Sanak dia pun pelik juga. Banyaknya ada banyak yang tidak sahih. Ha, jadi kita bila kita beli kita tahulah kitab tu. Ha, ini penting belajar. Al-Hakim At-Tirmizi berbeza dengan Abu Isa At-Tirmizi. Dengan seorang lagi Abu Ambilah Al-Hakim. Ha, itu kitab dia nama dia Al-Mustadrak. Kitab ni pun campur-campur juga, ada sahih ada dhaif. Baiklah Baiklah. lah pelajar nama-nama kitab tu. Ha. Jangan main. Le ni kalau kita interview dia tanya awak nak mengajar ke nak kuliah? Mengajar. Dia tanya nama kitab. Tak jawab jam kita. Hmm. Sebab orang yang mengaji dia tahu nama kitab. Orang yang tak mengaji tak tahu nama kitab. Dia tahu nama Facebook nama muka buku bukan muka kitab baiklah sekarang ni kita pindah kepada as-sa'adah kebahagiaan tulis tepi kitab tu mencari kebahagiaan mencari kebahagiaan wa'lam anna as-sa'adata ala husulil qurbi minallah dan ketahui olehmu bahawasanya sa'adah apa dia sa'adah bukan nama orang lama mu tu cari mak cik sa'adah kapo dia pula apa dia mana sa'adah pelajar kebertuahan kebahagiaan happy tu terjemahan sa'adah dan ketahui olehmu bahawasanya sa'adah itu dihenti akan dia atahusul qur tulis qur qurbun maknanya qurb daripada Allah maknanya hasil kita mendekatkan diri kepada Allah macam mana kita nak dekatkan diri kepada Allah bagaimana cara ha? beramal dengan ajaran Allah beramal dengan Quran beramal dengan sunnah itu cara kita nak mendekatkan diri kepada kepada Allah nah. maknanya nak cari kebahagiaan Duduk di mana kebahagiaan? Duduk di kamu dekat ke jauh dengan Allah. Itu dia punya syarat. Syarat dia duduk di situ. Dan husulnya, husulnya apa dia pula? Ha? Husul al-qurb. Terhusul tu, ayuh ha, bahasa ni. Dan husulnya dihenti akan dia atas mengikut. Ha. Dia orang banyak kita tak jauh ya kan? Kalau boleh faham ni, bijak tulis dia dan terhasil suatu amalan itu mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dengan apa? di atas mengikut mengikut akan yang benar apa yang benar itu? tulis pula situ dia dia jalan-jalan yang benar itu letak bintang atas yang benar tulis tepi kita dhabit iaitulah mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tak ikut sunnah tak jadi kita kena ikut sunnah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ikut sunnah tak mungkin sebab itulah para ulama mengatakan syarak syarak qabulul amal tulis tepi kita syarak diterima amal dua perkara Syarat ni pelajar-pelajar kena sumbak dalam kepala, biar melekat dalam kepala. Dua perkara ni Allah Taala nak kabul amal kita. Syarat yang pertama apa dia? Ikhlas. Syarat yang kedua mutabaatun nabi, ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu cara. Tak ikut orang ni tak usah duk buat besar, tak jadi. Hmm. Weh, saya ikut orang tu, ikut orang ni. Tak apa. Muka kita tak reti, ikut orang. Tapi kita kena tanya, Syekh ambil mana? Ni. Amalan ni Syekh si, ambil, ambil, Nabi. Good. Syekh si, ambil mana ni? <laughs> Aku pun jumpa duk pokok Ha, jadi kita kena tanya sandaran. Ya, nah, tanya apa weh? Sandaran di mana Nabi? Baik. Nah, sedap tahu je ni. Maknanya dan menjauh akan yang batil selama-lamanya. Nah, mana syarak kita menarik kita ni walaupun bahasa dia pelik tapi kita permoden permudahkan bahasa tuan syekh kata apa kita manusia ni nak kepada kemuliaan nak kepada kesenangan nak kepada saadah kebertuahan maka mu tak akan capai kebertuahan kemuliaan kecuali dengan mendekatkan diri kepada Allah azza wajalla tak akan dekat kita kepada Allah taala dengan sebenarnya kecuali mengikut apa yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjauhi segala maksiat dan mungkar. Baru baru cukup. Kalau tidak tak usah duduk cakap besar. Kita tak akan dapat apa dia apa yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla. Naam. Lepas pada selama-lama tu letak full stop situ. Kita nak masuk ke perbincangan lain pula. Ha. Dia kita kita ni dia tak ada koma, dia tak ada tak ada tak ada noktah. Kita boleh breaknya anda beri kelas. Dia panggil strategi itu, dia panggil mumarasah. Dengan biasa baca uslub, kita boleh berhenti di mana tempat. Nah, pasal tu lah ada setengah benda ni, dia berhenti dia, dia tak ada tak ada beri. Dia boleh berhenti gitu ya. Kena anda Baik. Wan nafsu majbulatun bi asli fitratiha. Ha. Ketahui olehmu eh mana ni? dan bahawasanya dan nafsu ah oh, tulis, nafsu tu nafah tulis tambah wow kalau tak tambah tak apa tak bagi depan dan nafsu itu nafsu kita ni tabiat ah semula jadi dia nya akan asal kejadiannya benci yang benar dan cenderung kepada yang batil nafsu kita ni suka benda karut marut suka kepada benda-benda uh, syahwat suka pada benda happy, lara, melilau sana sini, itu kehendak nafsu. Mana kalau kita ikut nafsu, punah ke tak punah kita? Punahlah dia nak benda karut. Yang betulnya kita kena ikut ilmu, akal yang dipandu oleh ilmu Alkitab was sunah barulah kita selamat insya-Allah. Dan nafsu itu tabiat ah dia nya tabiat ah dia nya suka kepada benda-benda batil tak suka pada benda yang hak ha. maka sentiasa mereka yang hemahnya tu lihat pelajar kena ada pensil siapa dia tak ada pensil kita janji bangun hari ni anda belakang dah ha. apa mana hemah tulis itu dan sentiasa mereka yang hemahnya hemahnya mana semangat dia semangat dia untuk mendapatkan saadah Dalam hajak kepada sabar Jadi orang yang nak kebahagiaan Dia wajib kena sabar Kena sabar uh, Sabar Dengan menanggung akan dia eh, Sabar satu ketika Dengan menanggung akan nafsu itu Mengikut yang benar Dan ketika yang lain Dengan menanggung akan dia atas menjauhkan yang batil Maknanya Tulis kita pelajar istilah istilah tasawuf dipanggil mujahadatun nafsi. Apa dia istilah? Mujahadatun nafsi maknanya kita kena lawan nafsu kita. Kita kena didik nafsu. Eh nafsu ni kalau kita didik dia ikut. Sebab dia pun bukannya kuat, dia lemah. Tapi kalau awak tak ikut, mu ikut dia, mu tak didik dia ajak buat benda baik, dia akan pergi benda jahat. Ha, tulis kata-kata hikmat dalam qasidah kata an-nafsu kat tifli tulis belajar imlak lepas ni kita nak tengok imlak betul ke tidak kalau tak betul kita atas mula ke tingkatan peralihan Aha. tulis mula ni hati kat telimun ni aku nak cek apa ni tulis an nafsu kat tifli in tuh <tutuk> milhu syabba ala hubbir rada syabba simba ala hubbir rada wa in taftimhu yam fatimi ha ah, tulis awal jangan tak tulis an nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir rada wa in taftimhu yam fatimi apa dia maksud dia kata nafsu kita ni macam baby kanak-kanak bayi suka dia menyusu eh bayi nyuka, suka tak menyusu mu tengok adik adikmu mu duk pek ya kerja dia. Ha, tengah malek buta sudah nyari pek. Ha, ni tak ada adik, ada anak saudara kan? Tengok anak dak pek. Mana kalau kita biar ke dia naik gigi isap pek lagi. Ha. Wa in taftimhu yam fatimi. Tapi kalau mu lepas ya susu, boleh je. Macam ibu-ibu zaman kita ni kerja. ibu yang bekerja. Nah, ha. Dia nak pergi kerja tak kena bawa budak pergi pejabat. Ha, terpaksa lah kena swasta anak dia kepada mak angkat. Siapa dia mak akakmu mu abis? Siapa mak akakmu? mu? Ha? Mak dia mari Australia, New Zealand. Ah, ha, betul tak? Tengok dia teng susu tu nama apa? Mari made in New Zealand. Aha, ha, mak dia lembu. Pasal tu apa cedik kita lah ni. Yang <tuh> marah apa. Ha. Jadi ibu ibu yang yang tak ada kerja jangan malas susukan anak. Kata ahli psikologi tulis tu Kata ahli psikologi al waladu lam yashba labani ummihi yutannis. Kanak-kanak yang tak kenyang daripada susu mak, oni hak mudah mengamuk. Mudah mengamuk dia. Masa mak akak dia siapa? New Zealand mari. Ha, main main. Ha, jadi mak dia mudah mengamuk. Jadi kita kita hari ni baik tu cerita lainlah, ni cerita kita Maknanya kata di para ulama ni nafsu seperti kanak-kanak. Kalau mau biar dia akan nyusu siapa kau tumbuh gigi. Tapi kalau mau melepas susu dia lepas. Nafsu kita lah itulah. Dia suka relax, dia suka main, dia suka buah, dia suka maksiat. Tapi kalau kita didik dia, hei nafsu neraka depan tu. Mau nak syurga ke nak neraka kita didik dia, kita ajar dia yang Fatimi dia akan ikut. Biiznillahizza wajalla. Ah, pasal itulah. E -m -m Maksur tulis, diriwayatkan daripada Imam Syafi'i, kata-kata hikmah dia, dia kata apa? Nafsuka illam tushghilha fi haqqin shaghalatka bil batil nafsu ni kalau kamu tak didik dia, kamu tak heret dia, kamu tak ajak dia buat benda hak. Ha? Syaghalatka bil batin, dia kesibuk kamu dengan benda benda karut, benda batin. Gitulah kita. Sebab itulah bila kita bercakap dengan sahabat-sahabat, wajib-wajib -sahabat, kita hormati. Dia kata alhamdulillah lah ustaz, Allah Taala pilih kami ni suka pergi masjid, suka kelas pengajian, suka pergi tempat ilmu. Sebab nafsu kita heret dah dia. Tapi kalau hak taknya hak ikut nafsu, dia tak pergi tempat ngaji. Dia duduk tempat buah, kedai kopi. Orang pergi masjid, dia pergi pasar malam. Nak kata apa? Jadi pulalah. Nafsu ka, nafsu mu ni kalau mu tak sibukkan dia dengan benda bat, benda benar, syaghalat bil batil, dia akan sibukkan kamu dengan benda batil. Jadi kita berperang sekarang ni tulis itu nama dia mujahadatun nafsi wajib kita kena lawan nafsu wajib lawan nafsu sebahagian ulama salaf ana lupa nama dia dia kata kabattu nafsi 20 aman aku bertempur, ber apa ni bertinju dengan nafsu aku ni 20 tahun 20 tahun nafsu nak tidur dia bangun bangun tahajud nafsu nak makan dia puasa selepas 20 tahun nafsu boleh teh dah berlawan akhirnya ikut mu kita bangun tahajud lah senyap tenang nak bangun tahajjud pemuda, nak puasa sunat pemuda. Pasal sebab terdidiknya dia. Nah ini pentingnya tuan syekh kata nafsu tu tabiat dia maka kita hemah kita mesti lawan mesti heret dia ke jalan kebenaran. Alhamdulillah. Baik. Tulis itu, anwa as-sabri. Yang pandarak tulis harak. Anwa ataupun aqsamus sabri empat jenis empat bahagian sabar nah, sabar ada empat bahagian biasa kita sebut tiga ya tapi tuan Syah ni kata empat kita kita empat ke empat gila yang pentingnya kita nak tahu apa ilmu yang ketuk ni kita belajar dia kata wasabru ala arbaati aqsam dan maka dan bermula sabar itu ada empat bahagian empat bahagi tulis yang pertama letak nombor kalau tidak mahu tak jumpa cari Nombor satu Yang pertama As-sabru ala at-ta'at As-sabru ala at-ta'at at, Iaitulah sabar Melakukan ketaatan ha. Eh Nak ta'at ni kena sabar ke tidak? Eh? Eh, main-main awak. Nak suruh main-main, nak pun mula Okey? Ikut nafsu tu. Malam ni tengok orang mana suruh, tak main main sunat tu muncung dia, muncung ikut nafsu wei. Punuh kita ni. Nah. Ha, ingat molek. Sabar melakukan ketaatan. Dan hasil ia pada batinya dengan ikhlas dan hudur hati, maknanya hati kita khusyuk dalam ibadat. Dan pada zahir dengan melazim akan dia dan mengekali atasnya ha, jadi kita kena ingat jadi kita nak sabar ni ada dua perkara sabar dari sudut batin ikhlas dan khusyuk dalam ibadat ha, itu batin yang zahirnya biluzumiha amanah <todulullah> biluzumiha dengan sentiasa melakukan ketaatan wadawami <todul> alaiha kekal melakukannya Waddukhuli fiha binasyatin Kita nak buat ibadat kena aktif Jangan malah Wana bangun nyongi hidup tu Malah aku semaya La. Itu sifat munafik Kita dah belajar dalam dalam tafsir pagi nah, Sifat munafik Wa iza qamu ila salati qamu Lagi Yura'unan nas Dia buat ibadat bukan nak ikhlas Malas nak tunjuk orang lah di kita orang yang nak yang sabar ni kita kena ikhlas melakukannya dengan penuh kerajinan wal ityani biha ala al wajhi al mashru ha, ini penting ni dan mendatang akan dia dengan wajah yang dituntut pada syarak maknanya ikut tulis ikut sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam barulah sabar kita betul ha, jadi kalau tidak tak betul sabar kita ni. Allahu Akbar Baik Apakah motivasi Untuk menguatkan sabar Melakukan ketuaatan Tulis motivasi sabar Jawab dia -nya. Dan yang membangkitkan akan sabar itu Semangat kita nak sabar itu dengan apa Akan barang yang menjanji Allah Ta'ala Atas mengerjakan taat Daripada balasan yang segera Dan yang bertangguh Ha, ini dia Maknanya kalau kita, kita, nak suruh kita semangat melakukan ibadat macam mana? Kita ingat pahala Allah Taala buat gini boleh pahala gini. Buat gini boleh. Ah ha, jadi ingat power semangat macam kita duk kempen para jemaah sekarang. Kita kempen apa? Projek mega mampu. Ha, buat ke tak buat? Alhamdulillah. Senang hati lapang dada dengar. Ha, masa buat 12 rakaat Nabi sebut man hafiza sintai asyrata rakaatan. Siapa dia jaga 12 rakaat? Allah Taala bina sebuah mahliga dalam syurga. Dapat tak dapat kita hari ni? Eh, ya, tak dah jawab. Boleh ke tak yeah. boleh awal? Boleh Zuhur hadis berapa rakaat ya? Ha, alhamdulillah. Waktu nak dengar tu. Kalau kemulah ayah ni dia kata, ngapulah lah mak mu atas berah dua go ni. Nah, boleh jawab hal tu, buat tahu lagi. Tapi boleh jawab tu, kira tenang dalam hati kita nya. Ha, nah, Sekurang-kurangnya anak murid tu faham, baiklah. Tengok kita. Jadi yang membangkitkan itu, ialah dengan kita mengingati pahala yang dijanjikan, yang bertangguh. Dan barang siapa mengkali ia akan sabar atas ini wajah. Mana cara kita sabar ni buat ketaatan, eh, ha? dengan penuh ikhlas tadi nasaya sampai ia kepada makam qurbun ilallah sampailah dia ke tahap dia mendekatkan diri kepada Allah azza wajalla bila dia dekat diri kepada Allah apa dapat dia akan dapat as-saadatu fid dunya wa fil akhirah dia akan dapat kebahagiaan di dunia dan di akhirat Allahu akbar hmm masyaallah ha dan apa lagi ni dan di sanalah mendapat ia pada taat daripada manusia ha hmm. dia kata bukan manusia tu salah ah uh, wa hunaka yajidu fi taati min al halawati padahal tu lah bagian nak kata siapa dia baca kitab sima ni wajib dia kena ada kitab arab depan dia bukan manusia tu dan di sanalah bila kita buat ibadat kerana Allah semata-mata ikhlas ikut nabi kita akan dapat hasil kata ayat itu apa al halawah tulis kemanisan iman tulis bukan manusia tu halawah halawah tu maknanya halawatul iman manis iman kita rasa serono ibadat dekat dengan Allah ha itu kita manis dan lazak bermunajat Allahu Akbar Lagi banyak kita solat Lagi lama Kita rasa lagi sedap Lagi banyak kita baca Quran uh, Lagi apa Lagi rasa kemanisan Begitulah ni baca Quran tak ada dua muka Paling pihak Nak acak nak lari Jangan Dan atas barang yang tiada diperi Dan di Apa ni Dan Mimma yusof Allahu Akbar al halawati wal lazati wal uns Haa. Dan gelazak dan atas barang yang tiada diperi Gapa dia peri? Ha? La Yusof tu tak boleh nak sifat di Diperi tu maknanya tak boleh nak sifat Macam mana uh, indahnya Lazaknya ahli ibadat itu bermunajat kepada Allah Ta'ala Sehingga dia boleh berdiri satu malam satu malam boleh berdiri. Ha. Nah, kita dengar cerita apa takut sakit lutut dah. Allahu akbar. Dan saya kira bagi mereka yang hasil baginya ini pekerjaan bahawa tiada cenderung kepadanya oleh yang lain daripada Allah. Manakala kalau kita dah dapat kemanisan ibadat kemanisan bermunajat jangan cari lagi hak lain daripada Allah Taala. Kita semua kita buat kerana Allah untuk Allah dan dari Allah. Maknanya sumber dari Allah. Baik tamaklah kita yang pertama. Tulis kesimpulan. Yang pertama sabar melakukan ketaatan. Dua, letak nombor dua itu. Dia pun tulis dah tu dan yang keduanya Letak nombor dua tapi mudah nak cari. Wasaniha as-sabru 'anil ma'asi dan yang keduanya sabar daripada melakukan maksiat eh hey, nak tinggal maksiat ni senang ke payah oh payah orang yang sudah sebati dengan tabiat ah dia maksiat sukar untuk dia tinggal tak kira lah maksiat berapa saja ha. dan hasil ia pada zahir zahir kita tinggal maksiat tu apa dia dengan menjauhkan akan dia dan menjauhkan daripada tempat sangkanya maknanya di mana tempat maksiat menyanggi situ ha gitu kalau kita pergi sini sah kita akan mengumpat orang okay. jangan pergi eh bukan mengumpatlah abu Anas ada isu semasa isu semasa lah tu kalau orang perempuanlah ni dia tak kata mengumpat dia kata membawang mengaji dengan awe membawang kenapa dia membawang Ngapa? Senyawa. Senyawa gitu lalu. Ah, malam ni kita ada acara mengumpat di pentas sekian-sekian. Siapa nak mengumpat? Mari. Ada dah lagi. Tak gi dosa we ni. Malam ni penjelasan isu semasa kata orang. Ha, oh, orang ramai orang mari. Buat buat muslimat pula nya. Ah, majlis membawang. Tulis majlis mengumpat lalu senang. Baru orang tak pergi. Aida. dan pada batinnya apa dia kita nak tinggal maksiat batin dengan meninggal akan ingat dengan hati dengan dia ingat pada benda karut-marut dan cenderung hati kepadanya cenderung hati itu maknanya kita minatlah nak buat maksiat tu jangan jangan buat maksiat hmm kerana awal dosa itu ha ah, tulis menarik ni dia kata awal dosa itu Lianna awal zunubi khatirah Awal awal dosa khayal Mikin awak masyak Itu awal dosa Lepas tu dia mari Berat-berat lagi Mula-mula khayal dulu -mula Duk mikin awak tu Nawak ni nawak ni Kita kata khayal hmm, Masya Allah Tabarak Allah Wa amma Wa amma tazakru zunub as-salifah Haa Dia kata ni Dan Tulis itu Tuan saya tulis yang, ke, yang ketiga situ Yang ketiga Eh Sebelum lagi yang ketiga tu kita nak tanya dulu Orang yang nak tinggal maksiat ni Sobar dia kena tinggi ke payah Tinggi dah ajak sobar Contoh ke apa dia maksiat apa dia nak tinggal apa? Nah, eh? Mu kata dah ya, pok mu tak ada sini tak apa. Enggak dia? Isa rokok. Oh, payahlah lah nak tinggal isak rokok ni. Hak payah cat ni atas kepala pun rokok sepam mulut. Ha, sebelum rokok, sebelum halik kiri bos sebeh pergi. Oh, ni tahu dulu lagi dia panggil ni. Ha. Ha, nak kata belawa. Lah ni tak panggil rokok dia panggil wit ni, rokok kereta api berasa. Ini semua tu makan syaitan belakang tu. Tak boleh dia isak wik, mana dia makan, makannya syaitan. Penjual wik pun syaitan, kalau dia isak pun syaitan. Dua-dua sekali. Jangan isak eh? Taubat segera. Ini lagi kita panggil taubat. Taubatan nasuhah. Ya. Tulis tu yang ketiga. Dan yang ketiga, teringat akan segala dosa yang telah lalu lalu ma ma lalu maka ada hasil dengan dia khauf apa nak khauf apa dia mana khauf takut pada Allah taala atau nadam apa dia nadam hei nadam tu apa jawab derah nak suruh pandai gapo apa menyesal tu nadam uh, apa ni menyesal au nadam mana menyesal maka iaitu elok mana orang yang teringat ke dosa dia dia menyesal, dia menangis, dia taubat ya, bagus ini bagus ha. dan jika tiada maka meninggal akan dia lebih elok dan membangkit akan ini sabar teringat akan barang yang berjanji Allah Ta'ala dengan dia atas segala maksiat maknanya kalau dia dia teringat ke nak buat benda mula maksiat kita pun teringat eh mu jangan berani-berani Allah Ta'ala janji iqab Apa dia iqab? Seksa Yang segera Dan yang bertangguh ha, ni, Baiklah Maknanya sobat yang ketiga ni kita kita Bila kita tingat berdosa Jangan nak ulang balik Menyesal Mengesali dosa yang lepas Dan berazam untuk tidak ulang balik ha, Itu dia Sebab kita ingat Ingat dia punya uh, Seksaan, balasan ha, Kena ingat lah Dan barang siapa meng mengekali Sobar atas wajah ini Ini wajah, cara ini Nasya'a memuliakan akan dia oleh Allah Ta'ala Dengan ada Tertegah daripada segala maksiat sekaliannya Hingga jadi masuk neraka yang lebih senang Atasnya Daripada yang mengerjakan yang Sekurang-kurangnya boleh paha kat dia tengok harap sikit waman waza ala hadha sabri ala hadha alwajhi siapa dia sabar tadi teringat kalau dosa tak bari nak buat akramahullahu biwujudil anafa minal maasi Allah Taala masuk ke dalam hati dia benci kepada maksiat ha ni penting ni benci kepada maksiat semuanya hatta yasira dukhulun nar ahwala alayhi sehingga kalau masuk adalah api lebih senang daripada dia ulang balik maksiat. Ha. Tulis itu, betul balik ayatnya aku tak tahu mempaham aku tidak. Bukan masuk neraka, masuk dalam api. Tulis itu. Maknanya gini. Sini unggul api, di sini ada perempuan nak zina dengan, orang ni. Nauzubillah lah. Dia kata aku masuk dalam api, mati lebih baik daripada buat benda nak maksiat. Gitu ibarat kata maknanya orang ni orang yang betul-betul istiqamah dia sanggup sabar tak mau buat maksiat walaupun digoda begitu besar dia kata mu capuk aku dalam api lebih senang hidup aku daripada dia buat maksiat ha, itu orang yang sudah dapat halawatul iman kan ini maksud dalam hadis ada hadis Nabi SAW Nabi kita sebut tentang uh, halawatul iman tu ayyuk zafa finnar dia capuk dalam api lebih baik daripada dia bagi buat maksiat Allahu akbar ha sebab tu ulama salah dulu dia zaman dulu tak ada elektrik macam ni kan dia ada apa pelita lampu minyak tanah nah dia, dia bila kata setiap kali aku tengok nawa masya aku cocok masuk tangan aku dalam cocok api ha oh, panah kau sejuk eh hey, panah api neraka 70 kali panah lagi ni nawa tak ada lagi nah ni gitulah mu setiap kali mau nak cocok api rokok api wik apa-apa benda ingat api neraka 70 kali panah daripada ni lagi lempar campur terus dalam tu sampah jangan diambil-ambil lagi sampai ke mati insyaAllah baiklah kita pergi kepada yang keempat ha. yang keempat as-sabru alal makarih as-sabru alal makarih sabar menanggung kesusahan atas perkara musibah yang dibenci. Kita kena sabarlah. Apa dia maksud dia? Kita diuji oleh Allah Taala sakit ke, berlaku aksiden ke, berlaku bencana ke, berlaku apa ke? Doa belaka Allah afana wa iyakum. Semoga Allah Taala selamatkan kita daripada kamu semua. Sekarang ni tak ada benda aman dah dalam dunia ni. Ni orang okay, ada tulah video. Seorang okay, mak cip berjalan di dekat masjid India Kuala Lumpur tempat orang jalan kaki jalan-jalan tiba-tiba jatuh tanah tu cuh, jeluh dia masuk dalam tu sampai hari ni berapa hari duduk korek habis segala apa ni saluran air tu tak jumpa cari ha, ya, payuh takut orang duduk mandi di tempat apa nama ni Lata, air terjun tiba-tiba mari kepala air berapa belah orang mati senyap gitu ya hey, al al afwa wal afiyah. Kita minta Allah Taala selamatkan kita lah daripada segala bala bencana. Kata amin. amin. Takut. Takut tapi maksiat buat juga. Padahal itulah kita tegur hari ni dia panggil jangan normalisasikan maksiat. Tahu mana? Benda maksiat ni kalau orang buat buat buat, buat ramai orang buat dia tak jadi maksiat. Padahal itulah kita kata sukan sukan bukan lesen untuk mendedahkan aurat anak perempuan. Oh kalau suka hak terjung juga. Ha. Kalau pak tinggi ke, terjung kolah ke, hmm. Kau tengok ikaduyo. Tak pakai yang kah? Anak orang Islam ke anak orang kafir, serupa lah. Seselah kau kafir, aurat tu aurat belakangnya. Tapi penganjur tu setengah tu orang Islam diri. Kita kata ini di antara kita sebenarnya sudah menormalisasikan maksiat sehingga benda mungkar Nabi sebut alaih la ya'rifu ma'rufan Wala la yunkiru mungkaran Akhir datang satu masa benda baik orang tak tahu benda buruk mungkar jadi biasa kalau ni tengok orang tutup tu aurat pun biasa tengok orang duk mengorak pun biasa tengok orang tak semaya rilek je nah kalau kita kata ini yani kedai orang tutup aurat ni tak boleh masuk sini oh pakak marah awak nak hit apa ni nak menjahanakan ekonomi orang kita kata kita tak sih masuk nak masuk masuk lah. tapi aku tak sih beli ke dalam kita untuk aura itu hak kita tapi netizen ni punya pening kepala apa lagi oh magoh ha jangan main Allah dulu dulu kita ketebah ya dan ketebah kita ni kadang-kadang dia tegur masyarakat bila orang ni kalau tegur masyarakat dia nyetok Tahu nyetok Nyetok ni panah lah sikit nah. Kita kata tuan-tuan nak pergi beli Di bazar Ramadan tu pilih lah Penjual-penjual hak tu tak aurat Udah oh, ke netizennya Palu bawah ni apa dia ni Nak nak tutup periuk nasi orang lah Eh kata aku bukan tutup nasi Aku nak tutup pintu neraka dia tu ha. Nah. Jadi kena kadang-kadang dia kena jelah Kena jelah kita tak boleh nak main Baiklah Biarlah manusia marah Asalkan Allah Ta'ala tak marah mari kita duduk yang keempat sabar atas perkara yang dibenci maknanya perkara musibah yang kita tak suka apa dia iaitu dua bahagi nah, ada dua kategori pula dua kategori tulis ni nombor mari nombor lain pula yang pertama daripada dua tadi barang yang hasil daripada Allah Taala dengan tiada wasitah maknanya Allah Taala takdirkan tak ada tak ada apa-apa tak ada apa-apa sebab kal amrad macam penyakit wal afat kepapaan wa zahabil amwal hilang harta sekelip mata eh hey. ni orang ada parking kereta masuk dalam kedai mari-mari banjir perut tergelar habis hey, banyak ni penyakit pelik ni hey, gua dan apa lagi tu wa mautul aizah mati yang mulia-mulia Ah, ha, gua nama. Gambar dia mati mulia-mulia. Tulis itu, mati orang yang kita sayang. Ah, ha, kalau mati orang lain kita relaks Ya. Nah. Mati orang kita sayang, tak ada nak memikir. Oh, tepi mengaulah. Daripada kalangan keluarga dan ashab kawan-kawan itu semua musibah. Mana musibah yang pertama ni? Musibah takdir Allah Ta'ala yang kita pun tak ada sebab apa-apa tiba-tiba pok mati nak kata apa eksiden mati mari penyakit mari banjir mari apa wa yahsulu batinan ha tulis bagaimana penawar ya penawar nak sabar ni macam mana kalau kita kena ni dan hasil sabar itu pada batinnya dengan meninggalkan keluksah stres mengamuk Ah jangan duk kusuk-kusuk. One or two Oh stress stress stress. Apa ni hilah barang kita ni ni ha, tak boleh. Itu dia panggil tak sabar. Wayah <tuk classics> sulu <tuk> <tuk> apa ni keluksoh, jazak jazak ni dia orang panggil eh, meratap itu semua tu. Ah ini. <tuk> <tuk> Dan pada zahirnya dengan meninggalkan hendak mengadu hal kepada makhluk Ah. Ha. Jangan hidup mengadu orang. Kita mengadu kepada Tuhan ya. Ini enggak asyik. Kalau benda toleh belakang dia. Tak. Selipar dia hilang sebelah pun masuk lebih Facebook. Selaka mana cari selipar aku. Aku doa ya mak ya putus kaki dia. Eh selipar harga 3 ringgit tak padan kaki kau itu. Zalim mu doa kau kata lagu tu. Jangan. Nah. Nyanyi, nyanyi. Ha. Ayo tak ayo. Ha. Baik, maknanya Hak ni ni banyak kali kita ulang pada jemaah sekian Kita ni banyak mengadu pada makhluk tak mengadu kepada Tuhan. Nah, bila sakit dok mengadu kepada orang. orang. Orang tahu seluruh dunia dia sakit gigi hari Tak pergi kerja sakit gigi. Eh, tak dia ya dia lah. Tetapi dengan ni dan tidak menafikan dia oleh mensepakkan penyakit bagi tabib. Eh aku ni kalau pergi jumpa doktor kena cerita ke doktor sakit aku. Adakah aku tak sabar? No, itu dibenarkan. Di jumpa tabib, tuan doktor, saya ni sakit, tengkok, bengkok, demam, itu itu tidak menafikan tawakal. Itu usaha namanya Dan mal mengalir air mata pada ketika kena bala kematian. Orang yang kita sayangi mati, kita menangis. Itu juga tidak menafikan sabar. Ya, yang, yang, menafi ke sabar apa dia? Tulis ni. Bahkan menafi akan sabar, menghilangkan pahala sabar. Apa dia? Menampar muka. Pam, celaka aku. Ha itu, Dan mengkoyok baju, kau koyok baju. itu ini eh, perangai jahiliah dia panggil. Dan niyahah, tulis. Niyahah tu maknanya uh, meratap. Lawan ni orang meratap dengan mulut, orang meratap dengan tangan. Ada ke tak ada? Eh dia tulis happy sebut. Tak Ayah sedihnya ayah tak ada. Tak, tak ada dalam orang jaga kita. Itu meratak nama dia. Semua jangan duduk mengarut. Itu tulis dia pin sebut. Ha. Gih buat konten kau pergi batu ni saya tok. Gih duduk mengarut situ saja. Orang bukan pergi kubur bukan nak pergi nak pergi selfie batu ni saya orang, orang pergi kubur untuk doakan kepada si mati. Ingat molek awal jangan duduk mengarut. Nok ni banyaklah benda-benda. Raya baru ni hak tolong benarnya. Pakai baju katun Kamu tengok tak? Pakai baju katun Dia duduk melopak di Di atas kubur Alah, Kalau mari kubur kita nak katok kan lagu ni Nak buat topuk doh? oh, nah, Muju kubur lain no. Kau ada kubur sendiri ni? Kan? Tak ada Esok mari dia pergi kubur ni Oh tempat pak ada selfie ni. Apa benda? Apa benda nak buat kerja? Buat buat benda lainlah lah. Tak so, usah main dan seumpama yang demikian itu ha. dan yang membangkit akan sabar ini oh, sabar ini apa dia penawar dia mengetahui dengan bahawa keluh itu ha, kita mengetahui keluh itu apa dia ha, mu'lim memedihkan menyakitkan diri orang panggil makan jiwa duduk dia-dia lah tak usah so dan iaitu serta demikian itu melup, meluputkan pahala. Mana dengan sebab mu tak sabar tadi kita makan diwa, makan jiwa kita sendiri dan pahala hilang. Gugi tak gugih? Oh, Ogilah. Hmm. Dan mewajihkan seksa Allah taala sebab dia tak sabar, dia niah dia kena seksa. Dan bahawa se mengadu hal kepada mereka yang tiada kuasa itu akan memberi manfaat akan dirinya dan tiada kuasa menghilangkan akan mudarat daripadanya setengah daripada orang yang bodoh eh tuan Syekh Beke malam ni Beke tak Beke ha dengar ni tulis awal tulis tulis kita buat status sikit dengar dia kata wa anna syakwa ila man la yastati kita mungkin mengadu kepada orang yang tak boleh nak buat apa-apa kepada kita tak boleh beri manfaat pada dia Orang sakit ngadu ke doktor, mungkin ngadu ke orang lain, pada apa? Dan orang yang dia tak boleh menghilangkan mudarat daripada kita, minal hamaqah, ini termasuk orang bodoh. Jadi ramal lah orang bodoh lah ni. Duk mengadu ke Facebook lah, mengadu ke mengadu ke ni. Eh, kalau kita sakit, pergi mengadu ke doktor. Kalau kita kena zalim, pergi mengadu kepada polis. Ha, dia mengadu di ke apa benda ni. Ha, dengar, tu saya kata minal hamaqah, termasuk orang yang bodoh. Kalau ni kita nak jadi orang yang bodoh, kau kena cerdik awak? Ha? Cerdi alhamdulillah. Bimbang juga kita takutnya ni. Baiklah. Dan inilah sifat bagi tiada makhluk, mana makhluk gitulah lemah. Dan serta demikian itu maka mengadu itu menunjuk atas ketiadaan terpada dengan Allah Taala. Bila kita mengamuk kita tak sabar, menunjukkan bahawa kita tak ingat kepada Allah Subhanahu taala rugilah kita ha. dengan terpadu dengan Allah taala yang pada tangannya milik bagi tiap-tiap sesuatu dan memperingat olehmu akan barang yang sabar itu atas bala kematian dan kebinasaan dan kepapaan daripada pahala hmm. Baiklah, Maknanya apa yang kita sebut tadi tentang apa? Tentang apa? Tentang sabar di atas menerima ujian itulah. Mana kita kena ingat pahala daripada Allah, insya-Allah kita sabar. Insya-Allah. Firman Allah Taala Wa la nabluwannakum bishay'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa ingat budak ni ayat ni bagus. Artinya mesti kami cuba akan kamu dengan suatu daripada ketakutan. Jadi Allah nak uji kita dengan takut, lapar dan kurang harta dan kehilangan nyawa dan buah-buahan dan ambillah khabar gembira bagi orang yang sabar tulis itu ayat ini al-baqarah 157 dan barang siapa lazim mana lazim sentiasa ia akan sabar di atas cara ini nasaya merasai akan dia oleh Allah taala akan manis taslim taslim ni makna apa Taslim ni maknanya kita serahkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla dan mempersenang akan dia dengan kesenangan redha, Allah Ta'ala redha kepada kita dan lagi akan datang insyaAllah kita akan sebut tentang bak redha selepas daripada ini, nah, lepas ini kita akan masuk bak redha insyaAllah baik sabar menerima ujian berapa jenis? dua, yang pertama tadi sabar atas takdir Allah Ta'ala, kita tahu lah nak tiba-tiba mari jadi yang kedua tulis nombor dua ni sabar yang kedua wan na'u sani min makari ma yakunu min dan jenis yang kedua sabar ujian datang dari pihak makhluk makhluk duk menyakiti kita orang ni ngenak kita kata kita dan kehormatan diri kita dicabul dia dia maki kita dia caci kita dan harta kita dirampas dan uh, jadi ini dia panggil sabar ujian daripada makhluk maknanya orang ini mengenak kita dia ambil gambar kita dia pangkah dia tulis macam-macam atas tu nah berlaku hari ni macam-macam Hei dunia nak kemak ni apa ya? orang tak takut Tuhan pakai pakai takut tak takut takut hati dia takut baiklah mana tulis ujian yang kedua ujian dikarenakan makhluk dan hasil kesempurnaan sabar atarmi itu dengan menegah dirinya daripada marah akan orang yang menyakiti jika ada dia orang Islam daripada dan daripada meninggalkan kasih kejahatannya bagi baginya dan menegakkan lidah daripada berdoa atasnya dan meninggalkan mengambil salah kerana padalah dengan kita yakin dengan pertolongan Allah taala dan gemar kerana nak pahala bagi orang sabar nak pahala dan membangkitkan atas sabar ini mengetahui akan dengan barang yang datang pada kelebihan menahan diri daripada marah dan menanggung menyakiti menanggungkan menyakiti dan maaf daripada manusia nah, jadi kita break setakat itu dulu sebab dia sudah panjang tulis itu kelebihan maaf kelebihan maaf insyaallah kita sambung dalam siri akan datang kesimpulannya sabar yang kedua ni sabar dibuat oleh orang jadi kita maaf kita jangan ambil tindakan balas kita apa ni abaikan kesalahan dia kalau kita mampulah tapi kalau kita kalau dia jahat sangat tak boleh tak boleh biarkan orang jahat itu jahat jangan sebab nabi larang Nabi larang apa? Nabi kita larang unsur akhaka zaliman atau mazlum. Mungkin nak tolong saudara kamu yang zalim dan yang dizalimi. Yang zalim itu macam mana kita nak tolong dia? Kita sekat dia daripada kezaliman. Yang dizalimi itu kita bela dia daripada penzalim. Insya-Allah perbincangan tidak habis. Yang pentingnya uh, sabar berapa jenis? Empat. Yang pertama Sabar melakukan ketaatan Dua Sabar meninggalkan maksiat Yang ketiga Sabar ketika teringat pada dosa dan Dan benda mungkar Jangan cuba-cuba nak ikut balik Yang keempat Sabar menghadapi ujian Sama ada ujian dari Allah Dia panggil bala bencana Ataupun ujian daripada makhluk Insya Allah bagaimana cara menangani Ujian daripada makhluk Kita akan bincang dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.